Hello boss. Okay, sikit kena sampai ni. On the way dah ni. Don't worry. Okay. On the way. Kadang-kadang kita dah betul awal dah, tapi traffic light tu lama sangat merah dia. Bolehlah siapkan diri dulu. Sementara kita tunggu traffic light tu, jom kita main game dulu daripada Sub Gamebox. Dalam ni ada banyak jenis game tau. 400 game dari zaman penjajahan British dulu. Contohnya Mr. Mario, Dr. Mario, Datuk Mario, Contra, Adventure Island, Bubble Bobble, Chip and Dale dan banyak lagi. Kalau ada siapa-siapa yang minat nak beli Gamebox macam ni, boleh klik dekat beg kuning bawah ni.